Assalamualaikum. Hari ini kita buat wisel ataupun peluit daripada getah paip ni. Dah siap dah. Tak sampai setengah jam aja buat. Wisel ni dia sesuai untuk waktu untuk kita survival ke, kita senang bawa sebab boleh di kepak-kepak kan, ringan, tahan karat. Mudah dibuat ni. Untuk yang orang outdoor bagus. Ni buat satu ni, simpan dalam poket. Kita boleh simpan dalam poket. Dia getah. Ini kita buat pada hutan ataupun kita tak ada ini, kalau dalam hutan ke kita bawa plastik aja kita simpan. Dia senang. Dia ada dua bunyi. Ada dua bunyi benda ni. Satu kita masukkan tangan ni. Begitu. Satu kita ni. Tapak tangan ni. Ni ada lubang ni kalau kita nak main. Ataupun sendal dengan kayu pun boleh ni. Jadi satu kita boleh pusing dengan ni. Bunyi dia lain sikit. Kita boleh kepakkan dia. Ataupun kita nak kepak sebelah sini. Boleh, siapa nak buat boleh. Senang je. Mudah. Model dia baru 50 sen, RM1 je. Getah paip ni yang lama kita pergi cari kat scrap. Okey, Assalamualaikum dan salam waras.